Berita dipetik dari portal O Media, Datin Fauzia Gauss baru-baru ini mendedahkan ada seorang pelakon lelaki terkenal cuba larikan diri daripada membayar hutang. Jumlah hutang pelakon itu bukannya sikit tetapi mencecah ratusan ribu ringgit. Fauzia bagaimanapun masih memberikan peluang untuk tidak mendedahkan identiti pelakon lelaki terbabit walaupun mengelak dan menjauhkan diri dengan tidak menghubunginya. Memetik laporan Melodi, Fauzia sebelum ini bersetuju untuk membantu artis terbabit selepas berbincang dengan suami. Mereka tetap membantu walaupun tahu pelakon terbabit banyak hutang dengan selebriti lain. Fauzia turut memaklumkan dia sudah menghantar peguam untuk menghubungi pelakon itu, tapi tetap menyepi.